Assalamualaikum and hi everyone. Jadi sesi kali ini kita akan lihat presentation para pelajar yang akan berkongsi ilmu bersama kawan-kawan bagi persediaan menghadapi final exam yang bakal tiba dalam sesi Dari Kita Untuk Kita. Jom kita tengok. Hi and Assalamualaikum. My name is Nur Malisa Huda Binti Ali and I'm from S15P4. Today's lesson, we are going to learn about uniform circular motion. At the end of this lesson, we should be able to describe uniform circular motion and converting units between degrees, radian and revolution. Circular motion is a motion which occurs when bodies rotate in circular path. Circular motion has two types, uniform and non-uniform. Uniform moves in a horizontal plane, left and right, while non-uniform moves in a vertical plane, up and down. In this subtopic, these are the terms and formulas that are often used to solve problems regarding uniform circular motion. Meanwhile, uniform circular motion is a motion of an object in a circle with a constant uniform speed. The most important magnitude of its linear velocity remains constant and the direction of its changes continually. For motion characteristics for circular motion, as we can see from this circle, the arc's length is called as linear distance delta s, while the angle suspended by the arc length is called as angular displacement delta theta. When the object rotates the whole circle, it is equal as 360 degrees and 2 pi radian. However, when the object rotates half of the circle, it is equal to 180 degrees and pi radian. The relationship between linear velocity and angular velocity. From the formula delta s equals to r delta theta, we can obtain a new formula to relate with this relationship. From the previous formula, we divide both sides with delta t, and delta theta over delta t is equals to omega. Finally, the formula for linear velocity is v equals to r omega. R is the radius, omega is the angular velocity. The direction of linear velocity v at every point along the circular path is tangent to the point. Let's move on to question 1. Alan is swinging a 0.01 kg yo-yo in a circular path perpendicular to the ground. The yo-yo moves in a clockwise direction with a constant speed of 2 mm per second. What is the velocity of the yo-yo at the bottom of the circle? From this question, we can highlight some important information such as circular path perpendicular to the ground, moves in a clockwise direction, constant speed, and velocity at the bottom of the circle. Remember, when it comes to circular motion, the velocity is always tangential to the circle. Even though the speed is constant, the direction is always tangent to the edge of the circle. When the yo-yo moves in a clockwise direction, the velocity at the bottom of the path will be to the left. And the final answer, the magnitude of the velocity is constant. So, the yo-yo will move 2 mm per second to the left. Question 2. A CD with 25 cm in diameter rotates 35 times per minute. Find its frequency, period, and linear speed of a point on its rim. A. Frequency is the number of revolutions, cycle, or rotations completed in 1 second. So, 35 times per minute means that 35 per 60 seconds. And you will get the frequency 0.58 Hz. That's the answer for question A. B. The formula for T period equals to 1 per frequency equals to 1
per 0.58 equals to 1.7 seconds. C. The formula for linear velocity is 2πrf. We already have the value for frequency, which is 0.58 Hz. While for radius, as it's stated there in the question, the diameter of the CD is 25 cm. So the radius is 12.5 cm and we have to convert it into meters, 0.125 meter. Since we have all the values, you can just substitute into the formula of linear velocity and you will get the answer 0.46 millisecond. Question 3. An object moves around a circular path at a constant speed and makes 5 complete revolutions in 20 seconds. What is the period of rotation? The angular velocity, omega, equals to 5 revolutions per 20 seconds. In order to get the angular velocity, 5 times 2 pi per 20 seconds, and we will get 1.57 radian per second. Finally, we are looking for the period of rotation. From the formula omega equals to 2 pi per t, we can get t equals to 2 pi per omega. Omega, we have the value. 2 pi, you can just type it on your calculator. So, 2 pi per 1.57 equals to 4 seconds. So, the answer is C. Thank you and bye-bye. Assalamualaikum and hi, my name is Muhammad Syahmi W. Jalil. I am from S15P6. In this video, I will present about chapter 6.2A. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. So, untuk video ini, I will explain about chapter 6.2. It's about centripetal force. So in this chapter, we will learn what is centripetal force, what is centripetal acceleration, and also we have learned. This video, the purpose of this video is just for revise. Okay, so as PSPM is around the corner, so let's do our revision together. Okay, so before we proceed to centripetal force, we must know one of the component in the centripetal force, which is centripetal acceleration. Why I say like that? Because F is equal to MAC. Okay, AC is included in the centripetal force formula. Okay, AC. So what we can see in this equation? Yes, FC is directly perpendicular with AC. Okay, that means if FC increase, so AC also increase. Alright, usually AC increase, FC increase. Okay, usually in question lah, jarang lah dia ubah mass. Selalunya AC lah. Okay, jarang. Okay, so we look at this circle. So we have linear velocity. What is linear velocity? Linear velocity is the arrow. Okay, we have four arrow there. So V, tangential velocity, because it's perpendicular. Okay, perpendicular. This is V, this is AC. Okay, so AC is perpendicular with V. Because of this, the object can move in a circular motion like this. Okay, that's why they can move in circular motion. So in previous chapter, we learned that this right resultant force. But we have a straight resolve, right? But in this case, kenapa tiba-tiba dia jadi macam ni? Sebab kita punya AC is always towards the center. Bukannya tiba-tiba dia jadi macam ni. Okay? Macam ni salah. Okay, salah ni salah. Okay, cara yang sebenarnya, macam mana dia punya, kata apa?
AC dengan dia punya V dia. Okay, ni V lah. Dia sentiasa dapat AC sentiasa towards the center. And the V mesti perpendicular with the AC. Ha. Sebab tu dia boleh circular motion. Okay, dekat sini pun sama. Sini AC, sini V. Nampak? Ha, dia berubah-ubah. Dia sentiasa berubah-ubah. Ha, macam tu eh. Okay, faham eh? Right. Okay, so I think you have you can remember again what is centripetal acceleration. Alright, so this is the formula V squared over R. Okay, sorry if my R is like V over R. Okay, so V is tangential velocity, R is radius. Okay, so V is equal to R omega. Okay, omega is angular velocity. You have learned this in 6.1. Okay, so how we can get the second formula? AC is equal to R omega. So we just substitute V with R omega. Okay, so AC is equal to R omega squared over R. So we can cancel this R. So we get R omega squared like this. Okay. Ini first, second. So depends on the question lah. Okay, if the question do not give you velocity but the question give you angular velocity, so it's better you use this formula. I think you, my suggestion lah, tak payahlah hafal formula ni. Tapi kalau dah buat latihan banyak, insyaAllah terhafal sendiri. For me, saya derive daripada atas turun ke bawah. Okay, derive lah yang matematik yang senang-senang, tak payahlah tunjuk kan. Macam ni kan, yang ni tak payah tunjuk, terus lah macam ni kan. Terus je macam ni. Itu my suggestion lah. Okay, alright. So we get this. Okay, alright, so we can get also the third equation, the third formula. We also substitute V is equal to R omega. So if you can see in this yellow square, so we get AC is equal to V omega. Alright, so we proceed to centripetal force. So what is the centripetal force? Centripetal force is the net force required to keep an object of mass moving a speed v on a circular path or radius. Okay, kita ada mass, kita pun ada mass, right? So mass dia in circular motion lah. So FC is also same, right? AC, the direction, okay, is always towards the center. Alright. Okay, this very important. Okay, alright, so in this chapter, no, in this video, I will only focus on horizontal plane. Okay, alright, so we take a look with these three situation that involve in circular motion in horizontal plane. Alright, so we want to learn how the moon can orbit the earth. Okay, because there's circular motion. Alright, so how come the moon can maintain in its own orbit? Okay, so macam mana? Because the FC. Okay, because of the V. Okay, FC. Okay, so contoh, kalau untuk sini, FC kita sama dengan G, gravity, attraction between moon and earth. Benda ni kita akan belajar lebih dalam dalam chapter 7, gravitation. Okay, but in this chapter we just know that FC for moon and earth is FC is equal to G, just like that. Okay, tak adalah keluar soalan ni untuk chapter 6 lah. Untuk chapter 6. Okay, so it's just our knowledge in this chapter. Alright, so moon tu dia ada G, lepas tu V dia pun constant, jadi dia boleh maintain dekat orbit tu. Ha, itulah sebab dia. Okay, cuba bayangkan kalau FC tiba-tiba meningkat, apa jadi? Okay, bila FC meningkat,
graviti ni pun akan jadi lain. Agak-agak jadi apa? Bila FC terlalu kuat, ya, moon ni akan makin dekat dengan bumi. Mungkin dah tak duduk sini dah. Mungkin duduk sini. Ha. Kenapa saya cakap macam tu? Saya nak kaitkan dengan yang bawah ni. Okay. So, untuk buat masa ni, insyaAllah lah. Tak ada ni sangat lah eh. Okay. Right. Okay. So, same like this. The second situation. A car makes a turn. Okay, nampak tu eh? Turn. So, FC. V kita ni yang dekat meter kereta tu lah. Kelajuan kereta. Speed of car. Okay, kadang-kadang dalam soalan dia tak bagi speed. Dia kata speed of car. So, benda tu kena faham lah. Speed of car is V lah. Okay, linear velocity. Okay, engine dia masih biasa bergerak ke depan. Okay, cuma dia ada FC dengan V yang menyebabkan dia boleh selekoh. Sama juga, kalau V meningkat, okay, kalau kita punya V meningkat, kita punya FC pun akan berubah. FC kita pun akan berubah. FC kita pun akan meningkat. So, bila meningkat, kereta-kereta dah tak ada, kereta-kereta dah tak tetap kat jalan dah. Dia dah berubah kedudukan. Mungkin ada kat sini. Mungkin kereta-kereta kat sini. Ha, itu yang menyebabkan terbabas. Okay, itu yang menyebabkan terbabas. Okay, faham? Okay, tu bahaya. Okay. Kurang velocity tak apa. Kurang velocity, kereta makin lama, okay, berhentilah. Tak adalah tiba-tiba dia makin jauh ke sini pula. Okay. Ha, sebagai susah nak gerak lah. Tapi senang tak kawal. Ha, macam tu idea dia. So, in second case, our FC is equal to friction. Friction between the tyre and the road. Okay. Alright. So, the third situation. Okay, we have a string. Okay, we wheel the rod. Okay, maybe ball ke. Okay, we wheel the rod in a circular motion in horizontal plane. Ha. Okay, so if FC is increased, so V increase. Okay, jadi tali kita tak boleh nak tegang macam ni lah. Mungkin tengah-tengah pusing tu dia macam ni je. So, maknanya tension dia tak maksimum. Okay. Ataupun kurang maksimum. Kurang. Kalau kurang maksimum, tali kita takkan cukup tegang. Okay. Tapi, kalau FC kita... Okay. Kalau FC melebihi maksimum, melebihi tension maksimum, apa jadi? Kita punya tali akan... terputus. Tali tiba-tiba terputus. Okay, so apa yang akan jadi? Okay, tali ni akan stay kat sini lah. Dia akan jatuh lah sebab G kan, gravity, dia akan jatuh. Okay, apa yang jadi kat rock ni? Okay, so ini kita akan kaitkan dengan konsep first Newton law. Okay, Newton first law inertia. So sekarang ni rock kita dah ada velocity dia tersendiri. Jadi, bila tali tu putus, dia dah tak ada bergantung lagi dengan tension. Jadi, kita punya FC dah tak ada. Bila FC dah tak ada, kita hanya ada velocity. Jadi, circular motion terhenti. Dah tak ada lagi dah circular motion. Dan kita punya bola akan ikut V kita time tu. Contoh, kalau dia terputus dekat sini, V kita macam ni kan. So, bola kita akan terus gerak ke sana. Sebab apa? Sebab ada inertia. Okay? Tendency to maintain the motion. Selagi tak ada external force yang ganggu, dia akan terus je. Ha, okay. Dia akan terus saja dalam keadaan macam tu. Okay. Tapi lama-lama dia jatuh lah sebab external force kita adalah gravitational force. Okay, lama-lama dia akan turun. Macam projectile motion. Ha, macam mana tu? Okay, banyak-banyak sangat berkaitan eh. Alright, so... our FC is tension untuk third situation ni. Okay. Second situation ni, first situation. Okay. Pernah keluar pasir eh. Dia tanya, apakah FC bagi situasi berikut? Okay. Alright. So, from Newton second law, kita belajar F is equal to ma kan. So, untuk circular motion, kita just tambah C je, senang. Okay. FC dengan AC. Apa beza dia? FC dengan AC kita towards the center itu je. G-sim tak ada masalah sebab G-sim bukan quantity vector. Bukan vector quantity.
dia skala kuantiti. So tak ada masalah lah. Mass kita macam mana pun macam tu tetap. Okay. Yang beza AC dengan FC. Okay. Dia ada dia punya direction tersendiri. Alright. So kita boleh derive untuk dapat sampai 4 equation. So ini first equation lah. Second, kita gantikan AC dengan V squared per R. Okay, FC is equal to MV squared per R. Ha, sebab itulah FC is directly proportional dengan V. Okay, directly proportional dengan V. Bila FC meningkat, V pun meningkat. V meningkat, FC meningkat. V berkurang, FC berkurang. Ha, sebab ni. Okay. Kita cantikkan lagi MV squared over R. Alright. So, kita ni untuk second. Alright. So, kita pergi kepada third. Okay. Gantikan pula V ni dengan R omega. Okay. Gantikan. So, FC is equal to MR squared omega squared per R. Kita akan dapat macam ni. Okay. Lepas tu, gantikan pula R omega kat sini dengan V. Okay, macam ni. FC is equal to MR omega omega. So, kita dapat FC is equal to MV omega. Macam tu eh. So, ini one, second, third, fourth. Okay. Macam tu lah. Alright. So, ini semua ni penting lah. Okay. Ni kita dah belajar 6.1. Semua ni penting lah, kena ingat. Okay, kalau tak nak ingat pun derive lah. Okay, kita terus kepada exercise. Okay, we continue to the first question for our exercise. Okay, a car is negotiate a curve at a speed. Okay, saya dah keluarkan maklumat siap-siap. Saya dah highlight, so fokus pada yang highlight saja. Okay, so ini KI dengan KB. Kita ada KI dengan KB. So, sekarang soalan minta centripetal acceleration untuk KB. Okay, so boleh cari tak? Boleh, keluarkanlah formula dulu. So, ACB is equal to V squared over R. Okay, V squared over R. Alright, so dia kata dua-dua kereta ni same curve. Nampak ni? Same curve. So, maknanya R dorang sama. R dorang sama. Okay. Alright, so V dah ada, R yang tak ada. So kena cari R dulu. Okay, so macam mana kita nak cari R? Kita guna formula, kita guna case KI ni. Guna case KI ni. Okay, so macam mana? Mesin. So ACA is equal to, ni VB eh, VA squared over R. So R is equal to VA squared is over ACA. So 32 squared over 64 is equal to 160 meter. Okay, dah dapat R. Okay, bila dapat R, kita gantikan. Ambil balik formula ni. ACB is equal to 16 squared over 160 meter is equal to 1.6 meter. Okay, dapat jawapan. Alright. Okay, so the second question. Okay, so tengok maklumat yang saya highlight. So kita dah ada M, kita dah ada V, kita dah ada R. Okay, sekarang ni dia gunakan tali untuk dia pusingkan secara horizontal plane. So automatic kita punya panjang tali jadi radius. Okay, sebab panjang tali itulah yang menyebabkan dia boleh berpusing kan, tetap boleh berpusing kan. So radius lah. Okay, radius. So dia berpusing-pusing lah tali ni. Pusing-pusing tak ada laju eh. Okay. Alright, so soalan tanya tension. Alright, so seperti yang kita belajar daripada situation tadi, kita punya tali ada tension. FC kita kat sini, betul? Jadi FC kita is equal to tension. Jadi formula inilah kita akan gunakan. So T is equal to FC. T is equal to MAC. Kenapa kita tak boleh nak guna direct AC, MAC? Sebab tak ada C, AC. Sebab kalau tak ada AC, kena cari AC dulu. So, kita gunakan formula ni. Okay, AC is equal to V squared over R. Gantikan. T is equal to mass dah ada. V dah ada. Okay.
So kita punya ni pun dah ada. So T is equal to 25 newton. Senang kan? Okay, so we proceed to third question. So in third question, kita tengok maklumat. Kita dah ada N, kita dah ada R, kita dah ada omega. Okay, but you must remember that in physics, kita punya physical quantity, kita punya nilai semua mesti dalam unit SI. Ha, tu mesti kena tahulah. Jadi ni saya tukar siap-siap. Ni senang kan? Kita just bahagi dengan 1000. Yang ni memang dah ada dalam unit SI. Yang ni belum lagi. Okay? Macam mana saya tahu omega tu REV per S? Sebab formula ni. Okay? Ha, so, apa maksud angular velocity? Maksud dia berapa banyak putaran yang lengkap kita dapat dalam masa satu saat. Nah, macam itulah. Okey. Ni untuk nilah maknanya 3 putaran lengkap, 3 revolution in 1 second. Okey. Alright. So macam mana nak tukar? So 3 REV per S. So S ni kita nak tinggalkan kat situ, so jangan buat apa-apa. Kita nak cancel RV, REV. So kita cancel macam ni. Atas ni kita letak 2pi. 1 REV is equal to 2pi. Sebab apa? 2pi is equal to 360 darjah. Satu putaran lengkap 360 darjah. You must to remember that. Okay, so bila kita darab-darab kan, kita akan dapat 18.85 radian per second. Gitu. Okay. Alright. So, soalan pertama dia nak acceleration of the object. So, macam mana saya tahu AC? Macam saya cakap tadi, dalam case circular motion, V adalah constant. Okay, so bila V constant, linear acceleration kita zero. Okay, jadi soalan ni dia bukan minta V constant, dia minta AC. Alright, so itu benda maklumat tu lah. Okay, macam mana bentuk dia sama macam soalan sebelum ni. Okay, kita ada chord. Bila ada chord, code is equal to FC, R is equal to 1.2 meter. So macam tu lah. Okay, jadi kita guna formula AC is equal to V squared R. Okay, terus dia guna formula ni sebab V pun dah ada. Ya ke V dah ada? V tak ada. Okay, so bila V tak ada, kita gantikan V tu dengan R omega. Okay, so gantikan, kita akan dapat macam ni. Okay, so saya padam lah, saya malas nak tulis banyak. Kalau dah power tak payah lah kan. Okay, sebab tu simple math je. Jadi kita gantikan terus. Omega dah ada, R pun dah ada, so gantikan saja. Okay, semua dah pandai-pandai lah. Okay, saya dapat 4. So AC is equal to 426.387 ms negative 2 unit, jangan lupa lah. Okay, settle untuk soalan A. So untuk soalan B pula, dia tanya apa? Tension. So sama macam tadi, T is equal to FC is equal to MAC is equal to, okay, AC dah ada, gantikan aja. So kita akan dapat jawapan 85.3 newton. Okay. Alright. Okay, we continue with question 4. Okay, so maklumat apa kita dah dapat? M dah ada, V dah ada, R dah ada. Okay, siap ada mu coefficient of static friction lagi. Okay, ni maklumat terbesar, clue terbesar di bagi maknanya ada friction. Okay, so from this situation, dia kereta nak selekoh kan? Jadi kita punya FC is equal to T. Okay, soalan 1 eh. Okay, soalan 1 dia nak frictional force kita. Okay, oh no, sorry, bukan T, F. Sorry, okay. So F is equal to, saya lebih suka letak F depan lah sebab kita nak cari F kan. Okay, F frictional force. Okay, so F is equal to MAC. So F is equal to, AC tak ada kan, so kita kena derive lah. Jadi macam ni, sebab V dah ada, R dah ada, jadi kita gantikan. So kita dapat 15750 newton untuk soalan 1 eh. Alright, so untuk soalan 2, soalan tanya apa? Calculate the maximum safe speed. Oh sorry,
What happens if the driver ignores the speed limit sign and travel at 20 m/s? Okay, macam saya cakap tadi, kalau V kita meningkat, FC pun akan meningkat, betul? Jadi dia akan menyebabkan kereta kita dah tak tetap dekat satu jalan tu. Jadi, so kita kena kira dulu berapa speed limit sign dia sebenarnya. Macam mana nak kira? Okay, boleh kira daripada F is equal to MAC ni juga. Kita just tambah mu dengan N. Lepas tu kita tambah MV squared tu R. Okay, ha, macam tu. Kalau tak nak pun biar je macam ni. Lepas tu kita pindahkan semua pergi sana. Ha, jadi macam ni. Boleh? Tak ada masalah. So kita akan dapat jawapan yang sama. So gantikan. Satu 5750 kali dengan 20 bagi dengan kita punya GSM kereta 1400. So V is equal to 15 ms - 1. Okay, macam yang soalan bagi tahu, recommended speed. Okay, jadi bila speed kita 15, dia bawa berapa? 20 kan? Okay, so kita buat conclusion. Okay, so apa yang jadi? Skid from the road because, okay, kenapa? Because the speed is higher than the safe speed. Okay, dalam kurungan 15. So when V increase, so FC also increase. Alright, so itulah yang akan terjadi. Okay, so untuk second third question, dia bagi mu yang baru. Okay, mu yang baru kita 0.4. Kenapa mu kenapa mu berkurang? Sebab jalan tu licin. Okay, sebab seperti yang kita tahu, F is equal to mu times normal force. So bila mu berkurang, F pun berkurang. Ha, so F is directly proportional with mu. Okay, with coefficient of static friction. Okay, alright, so macam mana nak kira? Kita guna je formula tadi. F is equal to MAC. Okay, kita derive. Kita nak V kan? Kita derive. Last kali kita akan dapat macam ni. Ha, kenapa boleh potong M? Sebab kiri kanan ada, tak apa, boleh potong. Kenapa N is equal to MG? Ha, ini N, ini weight. Sekarang ni kereta ni tak ada tiba-tiba terbang, tiba-tiba turun bawah. So dia punya total ni kira of FY lah. Y component dia kosong lah. Jadi N minus MG is equal to kosong. So N is equal to MG. Sebab tu saya directly tukar N kepada MG. Okay, dah dapat macam ni. Terus ganti dengan mu yang baru. Mu yang baru, radius. Radius dia sama, tak ada masalah. 9.81. So kita dapat jawapan 8.86 m/s. Kita dapat macam ni. Okay, next question is question 5. So in this situation, from the question, we can conclude that there is a two girls. Oh, tak kisahlah girl ke apa. Dia pegang tangan dan dia berpusing. Maknanya tangan dia tu jadi diameter bagi satu bulatan. Nampak tak? Distance between them 1.44 m. Okay, 1.44 m tu adalah diameter bagi circular motion diorang. Jadi untuk dapatkan radius, kita kena bahagi 2. Kena bahagi 2, kita dapatlah radius dia. Okay, dapatlah radius. Lepas tu diorang punya FC pun bertentang arah. Maknanya contoh ini M1 ni mass 1 lah, ini mass 2. Disebabkan mass diorang sama, so saya buat macam ni.
mess diorang sama je. Okay, tengok dia kata apa, each. Alright, so FC yang M1 ni ke kanan, ke kanan, yang ni ke kiri. Sebab apa? Sebab FC sentiasa towards the center. Takkan tiba-tiba M2 ni tiba-tiba jadi kanan juga. Okay, dia mustahil. Dia mesti towards the center. Tu benda yang kena faham. Alright. Alright, so soalan pertama dia tanya angular velocity. So angular velocity is omega. So untuk this question, kita tak boleh nak guna ni. Bukan tak boleh lah, rumit sikit. Okay, sebab V tak ada. Rumit sikit lah. Jadi kita gunalah formula yang lagi satu yang lebih mudah. Okay, T pun dah ada. So kita gantikan aja. Gantikan aja T tu. Kita akan dapat jawapan 1.46 radian per second. Unit jangan lupa dan jangan salah. Okay, so untuk soalan nombor 2, dia nak AC. Okay, centripetal acceleration. Alright, so AC is equal to V squared over R. Same goes because the V not know. We did not know this V. So derive until we satisfy. Okay, so omega dah ada, R dah ada. So barulah boleh ganti formula. Sebab tu saya tak hafal, saya derive. Okay, so dapat macam ni. Okay, untuk third question, dia nak calculate the pulling force. Pulling force kita FC lah ni, saya dah lukis ni. FC1 dan FC2 kita sama. Kenapa sama? Sebab first, diorang berpusing dengan velocity yang sama dan mass diorang pun sama. Okay, tak ada masalah lah. So, FC is equal to MAC. So, untuk okay, soalan ni, FC dia adalah pulling force tu sendiri. Tangan dia sendiri. 60 kali 1.53. So, kita akan dapat jawapan 91.8 Newton. Okay. Untuk soalan nombor 3. Okay, untuk soalan nombor 4 ni tak ada penyeraan, tapi dia lebih kepada konsep. Okay, contoh daripada circular motion yang diorang dah buat ni. Mungkin, okay, barangkali diorang pusing secara anti-clockwise. Dia tak kisah anti-clockwise ke clockwise. Dalam circular motion, benda tu tak ada efek apa-apa. Okay, jadi macam mana dengan M2 ni punya V? V kita kena sentiasa ikut arah. So kalau clockwise, dia akan jadi macam ni lah. Eh, kalau anti-clockwise, dia akan jadi macam ni V dia. Kalau yang ni, turun ke bawah V dia. Okay, macam tu. So apa kesimpulan yang kita dapat kat sini? V dia tak sama direction. V dia mesti perpendicular dengan FC, tapi tak sama direction. Walaupun diorang pegang tangan sama-sama. Ha. Jadi soalan 4 ni dia tanya, apa kesan selepas diorang terpisah? Jadi jawapan dia, okay, untuk nombor 4, they will move with their linear velocity and the velocity's direction. Okay, sorry for the other way around. So, inilah jawapan dia. They will move to the direction of their linear velocity. Okay, dia punya direction dia berubah. Velocity dia sama. Okay, tapi dia punya direction lain. So, bila separate, seorang pergi depan, seorang pergi belakang. Macam tu lah. Okay. Okay, we proceed to question 6. So, maklumat yang ada theta. Lepas tu, dia beritahu conical pendulum. So, saya dah lukis kat sini. Saya dah illustrate. Okay, kita ada. Inilah dia. Conical pendulum. Maksud dia, dia punya. Dia ada circular motion kat bawah. Tapi, begitu tengok, dia macam bentuk cone. Dia membentuk cone sebenarnya. Sebab ada tali atas ni. Lepas tu, atas ni pun ada bucu kan. Okay, seolah-olah macam cone lah. Macam tu. Alright. Okay. So, soalan pertama, sketch a label and label free body diagram. So, sebelum tu, nampak tak saya lukis ada T? Sebab dia ada tali, string. So, bila string, dia mesti akan ada tali. Okay, tali, dia punya direction mesti ke arah mana tali tu mana tali tu tergantung. Okay, maknanya dia ke arah atas. Dia bukan ke arah ke bawah.
dekat atas. Dia menentang weight lah senang cerita. Okay. Okay, so sebab tu dia boleh tergantung eh. Alright, so macam nak cari radius, so kita guna trigonometri. Sin 37, so pindah-pindah masukkan nilai semua, dapat 0.4 meter. Okay. Alright, so lepas tu daripada free body diagram, first kali first step kita buat dulu paksi X dengan Y, buat putus-putus je. Lepas tu baru kita lukiskan direction terhadap force yang terlibat. Okay, first kali yang paling-paling obvious, tension. Labelkan tension. Alright. Okay, lepas tu sini 37 darjah eh. Sebab apa? Sebab dia kata 37 darjah with the vertical. So vertical ni garis putus-putus yang tengah-tengah yang warna biru ni, dan dengan tali tu. So 37 darjah lah. So bila atas 37, apa jadi dekat sini? Okay, saya lukiskan balik. Okay, ni 37. Ni bob tu. So apa jadi dekat sini? Ni Z kan? Nampak tak? Nampak tak Z? Ni Z nampak ni. Kita belajar dulu waktu form 3. Okay, so dia sama dekat sini. So sini 30 darjah, 37 darjah. Ha, macam tu. Faham kan? Z. Okay. So bila dah ada macam ni, bila dah ada T tengah-tengah ni macam ni, so dia mesti ada X dengan Y komponen dia. So sini T sin 37 darjah, sini T cos 37 darjah. Macam mana saya nak ingat sin ke cos? Kalau dekat paksi dia tu melekat ni sudut, so dia cos. C kawan, dengar kan, so dia boleh kawan. Tapi yang ni tak ada sudut, so setan tak ada kawan. Okay, haa, macam tu lah. Sepatutnya setan tak ada kawan lah, tapi hakikatnya ramai kawan dia. Okay, alright, so lepas tu bawah ni jangan lupa kita ada weight is equal to mg. Okay, settle. Macam ni lah free body diagram kita untuk soalan pertama. Okay, so bila dah ada free body diagram, selalunya kita akan cari total Fy dengan total Fx. Okay, so kita buat total Fy dulu. Total Fy, apa benda total Fy ni Syami? Tambahkan dua nilai force, kan ada dua direction yang berbeza, satu atas satu bawah. Tambahkan kedua-dua force tu. Bila kita tambahkan, kita akan dapat macam ni. Kenapa tolak? Sebab mg kita negatif. Okay, dia ke bawah. Okay, is equal to 0. Kenapa 0? Sebab kita punya bola, dia tak gerak ke atas dan ke bawah. Dia maintain dalam circular motion tu. Okay. Alright. So, T cos 37 is equal to mg. Daripada sini, kita boleh dapat nilai T. So, gantikan aja mg cos ni. Gantikan, kita akan dapat. Boleh gantikan tak? Tak boleh. Sebab apa? Sebab tak ada M. Okay, sorry. Tak ada M. So, bila tak ada M, tak settle kan? Kita cuba cari total Fy pula. Fx. Okay, jangan give up. Kita cari total Fx. Sorry. Fx. So, tengok X komponen pula. So, X komponen kita ada T sin 37. So, macam kita tengok T sin 37 kita menuju ke center. Nampak ni? Towards the center. Maknanya, ni adalah Fc kita sebenarnya. Alright, so Fc is equal to T sin 37 darjah. Alright, so sini MAC is equal to MG over cos 30 sin 37. Sebab tu lah kita boleh cancel M. Soalan-soalan pun tak bagi M. Soalan nak V, so tak boleh guna AC lah. Tu guna V squared over R. So, G kita 9.81 kan. Ganti terus lah. 7 sin 37. Okay. So, kita akan, kita pindahkan segala-galanya. Kita akan dapat macam ni. 9.24. Okay. Darab dengan 0.4. Ni radius eh.
ni nilai tadi kita settlekan dapat ni, lepas tu kali radius, lepas tu kuasa tadi kita jadikan dia square root. So kita akan dapat 1.76 ms negatif 1. So ni untuk soalan nombor 2 lah. Okey, soalan nombor 3 pula. Apa soalan nombor 3 nak? Dia nak omega. So, macam mana nak cari omega? Formula yang senang. V is equal to R omega kan? So omega is equal to V over R. Okey, V dah ada, R dah ada. So senang, boleh senyum. Okey, 76 bahagi 0.4 0.42. Okay, sorry, 0.42. So kita akan dapat berapa omega kita? 4.19 grad per second. 0.42 eh, minta maaf. Mana tadi? 0.42. Okay, so macam ni lah cari omega. Okay, we proceed to the question number 7. Okay, so daripada gambar rajah kita dapat tengok ada tali kan. So ni mesti ada tension. Lepas tu radius. Radius dia berapa dalam soalan bagi? R is equal to ni, 3.0 meter. Saya dah highlight siap-siap, saya dah keluarkan siap-siap. Okay, so harap nampak lah kita ada mass. Okay, kita ada V dan kita juga ada radius. Alright, dan dalam soalan ni juga kita boleh dapat AC dan gunakan formula V square is equal to R. Okay, selalunya memang gunalah AC ni. So saya carilah siap-siap. Okay, so untuk soalan 1 dan lagi satu tip, saya lukis free body diagram. Kan, kita manusia, kita tak nak cuai. So kita lukis free body diagram supaya kita pun jalan kerja lebih smooth. Tak adalah tiba-tiba, mana sign, mana cos, semua nak kena sumbat aku letak kan, pening. Okay, jadi kita buat macam ni. So bila dah buat free body diagram, kita kena dapatkan clue-clue seterusnya. Macam mana? Cari total FY dan total FX macam saya ajar tadi. Okay, so total FY, okay, T cos theta minus MG is equal to 0. T cos theta is equal to MG. So T is equal to MG cos theta. Tak boleh cari T. Sebab apa? Tak ada theta, tak ada M. Banyak lah tak ada. So nantilah dulu, cari theta dulu ya. Kita punya sudut dah dapat ni, sambung lagi dengan total FX. So tengok FX kita sama macam soalan sebelum ni. Kita punya FC kita sama dengan T sin theta kita. So FC is equal to T sin theta. So kita akan dapat T is equal to FC is equal to sin theta. T is equal to MAC is equal to sin theta. Kita akan dapat macam ni. Okay, alright, so apa yang kita dapat daripada 2 ni? 1 is equal to 2. Sebab dua-dua ni dia punya perkara rumus dia T kan. So kita samakan. Kita samakan, jadi macam ni. Lepas tu kita permudahkan, kita darab silang. MG sin theta, MAC cos theta. Lepas tu kita letakkan cos dengan sin ni sebelah sini. Okay, ni jadi macam ni. Okay, so dalam matematik, sin over cos kita akan dapat tan. Okay, M dengan M boleh cancel. So dapat AC over G. Ha, nampak? Kita guna AC kan. So dekat sini dah dapat clue. So tan theta is equal to kita punya AC 13.33 9.81. So kita dapat 1.35882. Kalau tak nak terus cari theta, shift tan, buka kurungan 13.33 per 9.81 dan kita akan dapat 53.65 darjah. Okey, untuk soalan nombor 1. Okey. So untuk soalan 2 yang warna merah
Okay, so soalan 2 dia nak tension. So kita boleh guna dua cara. Yang pertama, kita ambil persamaan 1 ni atau kita ambil persamaan 2. Okay, tak kisah mana-mana, sama je. Kita nak ambil T is equal to mg cos theta. Lepas tu gantikan nilai. Lepas tu kita tetapkan dapat jawapan juga. So 4.259.81. Okay, cos 53.65. Darjah dah dapat kan? So gantikan je lah. So kita akan dapat 4.14 Newton. Atau kita gunakan persamaan kedua ni, MAC over sin theta. So gantikanlah. So 0.25 13.33 sin 53.65 dan kita akan dapat jawapan yang sama juga. Okay, so ada dua cara, ni atau ni. Okay, so this is the last question that I will discuss with you. So in this question, there's a ball yang melekat dengan dua tali. Kemudian bola tu dia berpusinglah pada circular motion pada buff light turquoise ni. Nampak dia pusing, dia pusinglah sini. Okay, dengan dua tali tu sekali, maknanya kita ada dua tension. So bila jadi soalan macam ni, better kita buat free body diagram. Apa-apalah soalan-soalan yang melibatkan tension, yang banyak force lebih daripada satu tu, kita buat free body diagram. Dalam soalan dah bagi mass, okay, mass 4 kg, tak ada masalah. Okay, dalam SI unit, horizontal circle, radius, radius pun dah ada. Okay, speed, okay, dia nak tension A, tension B, tu je. Okay, so buat free body diagram. Bila dah buat free body diagram macam ni, so harap faham lah eh. So ini nampak, yang warna hijau ni, ini adalah FC. Sini eh, FC. FC dia. Okay, lepas tu TA. Tengok darjah dia bagi tu 50. So kat atas ni jadi TA sin 50. Sini TA cos 50. Kalau perasan dekat FC kita ni, Dia ada dua. Dia ada tambahan. Dia ada hasil tambah TA cos 50 tambah TB cos 50. Macam tu eh. Alright, so kita start. So kita start dengan total FY. Okay, so TA kita fokus pada vertical saja. Kalau FY vertical saja, TA sin 50 degree minus T sin 50 degree. TB eh, sorry, TB is equal to, oops, sorry, is equal to weight plus minus weight plus TB sin 50. Don't forget that we also have weight, so kena tambahkan dengan weight. Okay, is equal to 0. So kita dapat TA sin 50 is equal to TB sin 50 degree. Lepas tu kita bawa ni pergi sebelah, kita akan dapat TA sin 50 minus TB sin 50 is equal to weight. Kita terus ganti dengan mg. Yang ni kita faktorkan, kita akan dapat macam ni. TA minus TB sin 50 degree is equal to mg. So TA minus TB is equal to mg cos sin 50. M dah ada, G dah ada, substitute. So kita dapat TA minus TB is equal to 5.224 Newton. Kita pindahkan TB kat depan, kita akan dapat TA minus F1.224 Newton. Okay, macam tu. Alright, okay, so total FX pula. Okay, FS horizontal lah. Okay, kalau tu tengok horizontal kita,
FC yang masa saya cakap tadi lah. So FC is equal to TA cos 50 degree plus TB cos 50 degree. Kita faktorkan sebab cos dengan cos sama kan. So yang ni dah jadi MAC. Dia jadi MB squared per R. C, so sini jadi M V squared over R TA plus TB di degree. So so kita akan dapat TA plus TB is equal to 172.326 Newton. Okay, kita anggap ni persamaan 1, ni persamaan 2. Alright. Ha, so agak serabut lah, ada agak banyak sikit solution dia. Okay. So kita proceed. Okay, seperti yang kita tahu tadi, kita dah dapat persamaan pertama kita tadi. TA plus TB is equal to 172.326 Newton. Ini persamaan pertama. Persamaan kedua kita, TB is equal to TA minus... ini persamaan kedua. So, apa lagi? Sub 1 into 2 into 1. So TA plus TA minus, kita akan dapat macam ni. Okay, so 2TA sama dengan 172.326 plus 51.224. So TA is equal to 223.55. TA is equal to 111.775 Newton. Lepas tu TB is equal to 111.775 Newton minus 51.224. Ni kita ambil daripada sini balik, kita ambil daripada 2. So kita akan dapat TB is equal to 60.551 Newton. Okay, so ni lah jawapan dia. So untuk next, okay, question 9. So you can do it by your own. Saya dah bagi jawapan kat situ. Untuk soalan 1, 22.66 Newton. Soalan kedua, 1.87 saat. So good luck in your PSBM. Okay, so I'm Syahmi from S15P6 sesi 2021. Good luck PSBM. Assalamualaikum. I am Nur Atatira binti Muhammad Razi from S15P4. So today I am going to solve few problems that related to centripetal force in uniform circular motion in vertical plane. Okay, before that, I want to tell you guys few examples for vertical plane of circular motion. Okay, antaranya roller coaster and Ferris wheel. Okay, jom kita try buat soalan dia. Okay, first question. Okay, first of all, we have to take out all of the information that given. Okay, supaya senang sikit. Okay, next. I want to share with you guys the basic of this circular motion. Okay, before that, okay, bila kita dapat je soalan, kita baca. Kita mungkin faham tapi kurang. So, I want to persuade you guys to actually draw or sketch a diagram. Supaya lagi senang kita boleh nampak macam mana kita nak jawab soalan tu. So, next step, we have to derive. Sebab dia ada tension Y dia, dia ada tension X dia kan. So, kita derive lah. TY dia, TX dia.
In general, T is equal to TX squared plus TY squared. And then, for TX, the equation is MV squared over R. And for TY, the equation is MG. As we know, dekat pendulum tu, force yang ada dekat pendulum tu MG. Okay. Okay. Next. Okay, dekat soalan tadi, dia nak tension force on the rope at the top, bottom and the middle. So, we do one by one. First of all, we started with top. We start with top. Like me, I memang suka lukis or sketch dulu. So, kita sketch dulu. Teman keadaannya lah, dia di top. And then, we senaraikan semua force yang ada dalam diagram kita tu. And don't forget to listkan direction yang betul. Sebab direction ni yang tentukan either it is negative sign or positive sign. Dan kalau kita salah benda tu, dia akan salah banyak benda lepas tu. Okay. Macam dari apa yang saya dapat tengok dari diagram ni, it is tak ada X punya force. Tak ada tension untuk X, dia untuk Y. So, kita buat total force for Y is equal to T negative T minus mg. As we know, force is equal to mass and acceleration. So F equal to ma. So we have to gantikan ma tu dalam force tu. Kita kena derive dia supaya kita boleh masuk nilai nanti. And based on what I drew just now, the acceleration is also negative. So don't forget to put the negative sign in front of the equation. Okay. And then acceleration punya equation is equal to V squared over R. So kita masukkan lagi dia dalam equation tu. M V squared over R equal to negative T minus mg. So, sekarang kita nak cari apa? Back to the question, we want to find the tension. So, we have to make tension as penyebut dia. Okay. So, bila kita pusing-pusing, tension. Dan lagi senang and better if kita buat penyebut tension tu positif. Even though dalam equation initial dia negatif. So, kita nak permudahkan dia, kita perlu positifkan dia. So, positive T is equal to positive m v squared over r minus mg. So this is the equation. This is it. Equation untuk cari tension pada top. So masukkan je semua nilai and then tekan calculator. Kita akan dapat nilai dia. Okay. So bila korang kira juga tau. Bila saya dah masukkan semua equation, semua ni, saya dapat 35.05 Newton. Don't forget to put the unit because tak ada unit, memanglah rugi dalam fizik, yeah. Okay, next kita buat bottom pula. Even though dah faham benda ni, tapi untuk mengelakkan careless kita, I always sketch the diagram. Always. That's why free body diagram tu sangat penting tau. Okay. So tension kali ni positif. Bila tension dia positif, acceleration dia positif and mg dia still downward, so it's negative. And again dia tak ada paksi x. So kita buat total force y je. Buat dia punya equation which is T minus mg. Macam biasa, buat masukkan F equal to MA dalam equation. And then rearrange the equation. Okay, bila dah rearrange,
masukkan nilai. And then dapatlah jawapan dia 39.95. I tak tekan calculator because I dah buat tadi. But you guys have to calculate mana tahu I was wrong. Okay, so 39.95 Newton. Okay, then we move to the middle since dia nak middle juga kan. Middle. Bila dia middle maksudnya dia dekat center kan. Okay, bila dia dekat center, so kali ni dia tak ada paksi Y pula, dia ada paksi X. The equation will become T equal to MV squared over R. And then masukkan je nilai, kita akan dapat juga total Fx equal to MV squared over R. Kita akan dapat 37.5 Newton. That's it. Itu je. Okay, we move to next question. Sama juga macam question number 1 tadi. We have to read the question and then keluarkan maklumat yang dibagi. And then, okay, this one, tadi dia nak nilai tension tu dekat top, bottom dengan middle kan, dah cakap. And then, but this one pula, dia nak suruh kita calculate the maximum dengan minimum. Macam mana pula nak calculate maximum dengan minimum kan? Okay, so macam ni. Bila kita dah keluarkan semua maklumat, kita buat step dia sama je macam tadi. Okay. Number one, I will draw the diagram. And then we are free to choose either kita nak buat top dulu or bottom dulu. This one also same. We have to make sure the direction of the T, direction of the acceleration and direction of the mg. Okay, so it goes like total force for Y equal to, the tension is negative, negative T, and then minus mg. So negative ma equal to negative T minus mg. Rearrange the equation, T equal to mv squared over R minus mg. And then masukkan semua information as usual. 4.5 over R minus 4.0 kT 8.81. Okay, this one I tak kira lagi. So let us calculate it together. So I get 10.76 Newton. Okay, next we do the opposite, the bottom. Total Fy equal to, the tension is positive but the mg is still negative because it is downward, and then the acceleration is positive, so ma equal to t minus mg, and then t equals to mv squared over r plus mg. Yes, and then we did the same way, which is put all the information inside the equation. Mv0. So I get 89.24 Newton. Okay. Isn't it obvious that the tension at the bottom is larger than at the top? So that is mean the larger one is the maximum force, maximum tension force. Okay, okay, so I think it is better if we write the sentence that 89.24 Newton is the maximum and 10.76 Newton is the minimum. Okay, that's all. I hope all of you guys faham dengan apa yang I cuba sampaikan hari ni. That's all. Thank you for watching.